Yehezkiel bab 25. Datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, hadapkanlah mukamu kepada Bani Amon dan bernubuatlah menentang mereka. Katakan kepada Bani Amon, dengarlah firman Tuhan Allah. Beginilah firman Tuhan Allah, kerana engkau berkata, syukur, mengenai tempat suciku ketika tempat itu dicemari, mengenai tanah Israel ketika tanah itu dijadikan tandus, dan mengenai keturunan kaum Yehuda ketika mereka pergi kepada pembuangan. Maka sesungguhnya aku akan menyerahkan engkau kepada Bani Timur sebagai milik. Mereka akan mendirikan perkemahan mereka dan menempatkan kediaman mereka antara kamu. Buah-buahanmu akan dimakan mereka, dan susu ternakanmu akan diminum mereka. Aku akan membuat Raba menjadi padang ragut bagi kawanan unta, dan wilayah Bani Amon menjadi tempat kawanan domba berbaring. Maka kamu akan tahu bahwa akulah Tuhan. Oleh sebab beginilah firman Tuhan Allah, kerana engkau bertepuk tangan, menghentak-hentakan kaki, dan bergembira atas keadaan tanah Israel dengan hati penuh kedengkian, maka sesungguhnya aku menghulurkan tanganku untuk melawan engkau, serta menyerahkan engkau kepada bangsa-bangsa sebagai rampasan. Aku akan melenyapkan engkau daripada antara suku bangsa, dan membinasakan engkau dari berbagai-bagai negeri. Ya, aku akan memusnahkan engkau, dan engkau akan tahu bahwa akulah Tuhan. Beginilah firman Tuhan Allah. Kerana Moab dan Seir berkata, sungguh keturunan kaum Yehuda itu sama dengan semua bangsa lain. Maka sesungguhnya aku akan membuka lereng-lereng gunung Moab, mulai kota-kotanya, yaitu kota-kota kebanggaan di perbatasan negeri itu, Bet Yesimot, Baal Meon, dan Kiriataim. Aku akan menyerahkannya bersama-sama Bani Amon kepada Bani Timur sebagai milik, supaya Bani Amon tidak diingat lagi dalam kalangan bangsa. Aku akan menjatuhkan hukuman ke atas Moab, dan mereka akan tahu bahwa akulah Tuhan. Beginilah firman Tuhan Allah. Kerana Edom membalas dendamnya terhadap keturunan kaum Yehuda dan bersalah besar dengan berbuat demikian, maka beginilah firman Tuhan Allah. Aku akan menghulurkan tanganku untuk melawan Edom dan melenyapkan manusia serta binatang di sana. Aku akan membuatnya untuk menjadi reruntuhan. Dari Teman sampai ke Dedan, mereka akan tewas oleh pedang. Aku akan melakukan pembalasan terhadap Edom dengan perantaraan umatku Israel, dan Edom akan diperlakukan menurut murkaku dan amarahku. Maka mereka akan tahu bahwa itulah pembalasanku. Demikianlah firman Tuhan Allah. Beginilah firman Tuhan Allah. Orang Filistin melakukan pembalasan terhadap Yehuda dan membinasakan mereka dengan hati yang penuh kedengkian, kerana permusuhan yang tidak henti-hentinya. Maka beginilah firman Tuhan Allah. Sesungguhnya aku akan menghulurkan tanganku melawan orang Filistin. Aku akan melenyapkan orang Kreti dan membinasakan saki-baki orang lain yang tinggal di tepi laut. Akan kulakukan pembalasan yang hebat terhadap mereka, disertai hukuman-hukuman kemurkaan. Maka mereka akan tahu bahwa akulah Tuhan ketika aku mengadakan pembalasan terhadap mereka. Yehezkiel bab 26. Pada tahun ke-11, pada hari pertama dalam suatu bulan, datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, kerana Tirus berkata mengenai Yerusalem, syukur, sudah pecah pintu gerbang bangsa-bangsa itu, dan sudah terbuka bagiku.
Aku akan menjadi makmur, sedangkan ia menjadi reruntuhan. Maka beginilah firman Tuhan Allah, sesungguhnya aku akan menjadi lawanmu, wahai Tirus. Aku akan membangkitkan banyak bangsa untuk melawan engkau, seperti laut membangkitkan gelombang-gelombangnya. Mereka akan memusnahkan tembok-tembok Tirus dan meruntuhkan menara-menaranya. Aku akan menyapu debu tanahnya dan menjadikannya bukit batu yang gondol. Dia akan menjadi tempat membentangkan jaring di tengah laut. Kerana aku telah berfirman, demikianlah firman Tuhan Allah. Dia akan menjadi rampasan bagi bangsa-bangsa. Anak-anak perempuannya yang tinggal di daratan akan dibunuh dengan pedang. Maka mereka akan tahu bahwa akulah Tuhan. Beginilah firman Tuhan Allah. Ketahuilah, dari utara aku akan mendatangkan Nebukadnezar, yaitu Raja Babel, raja segala raja, untuk melawan Tirus dengan membawa kuda, rata, pasukan berkuda, dan sejumlah besar tentera. Anak-anak perempuanmu yang tinggal di daratan akan dibunuhnya dengan pedang. Dia akan membuat tembok pengepung, menimbunkan tanggul pengepung, dan mengangkat perisai untuk melawan engkau. Dia akan mengarahkan tumbukan alat perosaknya pada tembok-tembokmu, dan akan merobohkan menara-menaramu dengan beliungnya. Kerana kudanya begitu banyak, engkau akan ditutupi oleh debunya. Kerana derap pasukan berkuda, kenderaan beroda, dan rata, tembok-tembokmu akan bergetar ketika ia memasuki pintu gerbangmu, seperti orang memasuki kota yang telah terbongkar. Dengan kaki kuda-kudanya, ia akan menginjak-injak seluruh jalanmu. Rakyatmu akan dibunuhnya dengan pedang, dan tonggak-tonggak berhalamu yang kukuh akan dirobohkan ke tanah. Mereka akan menjarah kekayaanmu dan merampas barang-barang daganganmu. Mereka akan meruntuhkan tembok-tembokmu dan merobohkan rumah-rumahmu yang indah. Batumu, kayumu, dan debumu akan dibuang ke tengah laut. Aku akan menghentikan keramaian nyanyianmu, dan bunyi kecapimu tidak akan terdengar lagi. Akan kujadikan engkau bukit batu yang gondol, dan engkau akan menjadi tempat membentangkan jaring. Engkau tidak akan dibangunkan lagi, kerana aku, Tuhan, telah berfirman. Demikianlah firman Tuhan Allah. Beginilah firman Tuhan Allah kepada Tirus. Bukankah daerah pesisir akan gementar mendengar bunyi kejatuhanmu, ketika kalangan yang terluka mengerang dan pembunuhan terjadi di tengah-tengahmu? Semua pemimpin kawasan laut akan turun daripada takhta mereka, meletakkan jubah mereka, dan menanggalkan pakaian mereka yang bersulam. Dengan diliputi kegentaran, mereka akan duduk di tanah. Mereka akan berasa gentar setiap saat dan tercengang-cengang melihat engkau. Mereka akan melantunkan suatu ratapan mengenai engkau dan berkata kepadamu, betapa engkau lenyap, wahai kota kenamaan, yang diduduki oleh golongan orang yang bekerja di laut. Engkau menjadi kuat di laut bersama dengan pendudukmu. Engkau mendatangkan ketakutan kepada semua orang yang tinggal di dalammu. Sekarang, daerah pesisir gempar pada hari kejatuhanmu. Pulau-pulau di lautan terkejut mendengar pemergianmu. Beginilah firman Tuhan Allah. Ketika aku menjadikan engkau kota reruntuhan seperti kota-kota yang tidak berpenghuni, dan ketika aku menaikkan samudera di atasmu, sehingga engkau diliputi oleh limpahan air, aku bermaksud menurunkan engkau bersama-sama mereka yang turun ke liang kubur untuk menemui bangsa purbakala. Akan kutempatkan engkau di bahagian bumi yang terbawah, seperti reruntuhan purbakala bersama-sama mereka yang turun ke liang kubur, supaya engkau tidak lagi dihuni orang, dan aku mengurniakan kemuliaan di negeri orang yang hidup.
Aku akan menjadikan engkau suatu kengerian, dan engkau tidak akan ada lagi. Engkau akan dicari, tetapi tidak akan ditemukan lagi untuk selama-lamanya. Demikianlah firman Tuhan Allah. Yehezkiel bab 27. Datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Engkau, wahai anak manusia, lantunkanlah suatu ratapan mengenai Tirus. Katakan kepada Tirus yang terletak di pintu masuk lautan dan yang berdagang dengan bangsa di banyak daerah pesisir. Beginilah firman Tuhan Allah. Wahai Tirus, engkau berkata, aku cantik sempurna. Perbatasanmu di tengah lautan, tukang bangunanmu menyempurnakan kecantikanmu. Semua papanmu dibentuk mereka daripada pokok sanubar senir. Kayu aras Lebanon diambil mereka untuk membuat tiang layar bagimu. Dayungmu dibuat mereka daripada pokok ok di Basan, dan geladakmu daripada gading yang ditata pada kayu sanubar dari pesisir Siprus. Layarmu dibuat daripada linen halus bersulam dari Mesir, itu menjadi panji-panjimu. Tudungmu dibuat daripada kain biru dan kain ungu dari pesisir Elisa. Penduduk Sidon dan Arwad menjadi pendayungmu. Para ahlimu, wahai Tirus, ada padamu sebagai pelautmu. Orang tua-tua Gebal dan para ahlinya pun ada padamu untuk memperbaik celah-celah kapalmu. Segala kapal laut dengan kelasinya mendatangimu untuk berdagang denganmu. Orang Parsi, orang Lud, dan orang Put ada dalam pasukanmu sebagai tenteramu. Mereka menggantungkan perisai dan ketopong padamu. Mereka menambah semarakmu. Orang Arwad dan pasukanmu ada di sekeliling tembokmu. Orang Gamad ada di menara-menaramu. Mereka menggantungkan perisai di sekeliling tembokmu. Mereka menyempurnakan kecantikanmu. Tarsis berdagang denganmu kerana banyaknya segala jenis barangmu yang berharga. Mereka menukar daganganmu dengan perak, besi, timah putih dan timah hitam. Orang Yunani, orang Tubal dan orang Mesek pun berdagang denganmu. Mereka menukar barang daganganmu dengan hamba abdi dan perkakas tembaga. Orang dari Bet Togarma menukar daganganmu dengan kuda, kuda perang dan baghal. Orang Rodos berdagang pula denganmu. Banyak pulau menjadi daerah pemasaranmu. Mereka membawa batang gading dan kayu arang sebagai ufti kepadamu. Orang Aram berniaga denganmu untuk memperoleh berbagai-bagai hasilmu. Mereka menukar daganganmu dengan batu permata virus, kain ungu, kain bersulam, kain linen halus, karang, dan batu delima. Orang Yehuda dan tanah Israel juga berdagang denganmu. Mereka menukar barang daganganmu dengan gandum dari Minit, gula-gula, madu, minyak, serta balsam. Damsyik berniaga denganmu kerana banyaknya hasilmu dan segala jenis barang berharga yang berlimpah ruah. Mereka menukarnya dengan anggur dari Helbon dan bulu domba dari Sakar. Orang Wadan dan Yunani dari Uzal membeli daganganmu. Besi tempah, kayu lawang, dan tebu wangi ditukar mereka dengan barang daganganmu. Dedan menjual alas pelana untuk menunggang kuda kepadamu. Orang Arab dan semua pemimpin Kedar menjual anak domba, domba jantan, dan kambing jantan kepadamu. Pedagang dari Sheba dan Rema juga berdagang denganmu. Mereka menukar daganganmu dengan yang terbaik daripada segala jenis rempah, segala permata dan emas. Haran, Kane, Eden, pedagang Sheba, Asyur dan Kilmad berdagang juga denganmu. Mereka memperdagangkan jubah yang indah, kain biru bersulam, dan permaidani beraneka warna yang diikat kuat dengan tali di pasarmu. Kapal-kapal Tarsis seperti kafilah membawa barang daganganmu. Engkau penuh muatan dan amat berat di tengah lautan.
Para pendayungmu membawa engkau ke perairan luas. Namun begitu, angin timur menghancurkan kamu di tengah lautan. Hartamu, daganganmu, barangmu, juga kelasimu dan pelautmu, orang yang memperbaik celah kapalmu serta yang menjalankan perdaganganmu, seluruh tentera yang ada padamu dan semua awak yang ada di tengah-tengahmu akan tenggelam di tengah lautan pada hari kejatuhanmu. Apabila mendengar bunyi teriakan pelautmu, padang-padang gementar. Semua yang memegang dayung akan turun dari kapal mereka. Para kelasi dan semua pelaut akan berdiri di daratan. Mereka menyaringkan suara kerana engkau dan menjerit-jerit dengan getir. Mereka menghamburkan debu ke atas kepala dan berguling-guling dalam debu. Mereka menggondolkan kepala kerana engkau dan memakai kain perkabungan. Mereka menangisi engkau dengan hati getir, dengan ratapan yang getir. Sambil meraung-raung mereka melantunkan suatu ratapan bagimu. Mereka meratap bagimu, siapakah seperti Tirus yang sudah dibinasakan di tengah lautan? Ketika daganganmu datang dari laut, engkau mengenyangkan banyak bangsa dengan kelimpahan hartamu dan barang daganganmu. Engkau memperkaya raja-raja di bumi. Sekarang engkau dihancurkan di laut, di perairan yang dalam. Barang daganganmu dan seluruh awak kapalmu tenggelam bersama-samamu. Seluruh penduduk pesisir tercengang melihat engkau. Raja-raja mereka sangat ketakutan, muka mereka cemas. Saudagar bangsa-bangsa melontarkan cemuhan kerana engkau. Engkau telah menjadi suatu kengerian dan tidak akan ada lagi sampai selama-lamanya.